여러분 하나 주말 막하면 더 주고 주말 더 좋은 일을 이거 해 주면 커도 더 좋아 말씀을 드리는 거 너무 고마워 너무 고마워 그렇지 뭐뭐 yes 이게 가이나기 만만하기 오이드니고 Lately I've been lying to myself No I need to The head will be given to the friends of the group. And the feet will be given to the sisters of the group. Thomas V Club This is a jihad is to the jobile mali mali hak ko ko cha ho le ale jobule to ta bi le program official me dare apa be the ma ma ta bi mo shi de a zo bra de pa ha ji le a te ji continue to ju to Thank you.
ใครกินรู้จักตัวชิบูใช่กี่รูปมาคุกเลยนะดูกลางอกเลยนะยืนเด่นหงอกเลยดูสิชั้นแอร์ไปเลยนะโอเคนี่สัมปันจากเก๋ก็ Saya belum tiada sih. Kamu itu ke? Orang mana bosidi? Khusus siapa? Yang belakang, yang belakang. Orang ni. Kau tu siapa sih? Senapati. Senapati tadi kilometer. Apa maram di road, saya tak kelih. Ada, punya saya up tadi, ruang rumah kap, jauh belak pak, apa yang belum tadi pak, lagi best zero, senap, nope, kau tahu siam ni pasal tu bilu hampir, lapuk ni, si kopi dah minum, begini semua thasa buka ino, lagi tengah ni tin, tengah minum si pasal ni si senap tadi ni, lagi tahu siam ni pasal tu bilu hampir, lapuk ni pak, lagi ni, material siapa no? Tidak, siam ni material si. Oksa aku, adegi sancah leh dia. Ada ini kau paham bukan? Irom bukan? Irom bukan? Eh, ada ni kau ni apa? Irom bukan? Irom bukan? Wow, best. Nice tips. Irom bukan? Irom bukan? Irom bukan? Tangkul Irom bukan? This is the kitchen department. Barakana. Mayam lapiro. How are you? Kabung karongi. Tau. Siam ki. Koi masa nanti dong begini. Si. Uksa siang mayam. Halo. Si. How are you? Yes.